pedoman-pedoman ataupun batu tanda uh, negara Islam iaitulah kita bincang ada tiga dulu pertama negara Islam ni daulah madaniyah sebuah negara yang bertamadun ataupun negara yang moden yang kedua ialah negara Islam ini sifat dia daulah alamiah bersifat sejagat yang mana penduduk dia ni bukan sahaja orang-orang Islam tetapi uh, semua kaum semua agama ataupun dalam bahasa itulah kita panggil lah masyarakat dia masyarakat majmuk kemudian yang ketiga yang kita bincang dulu sifat negara Islam inilah daulah syariah dusturia sebuah negara yang berpelbagaian. dan perlembagaan ini diasaskan kepada hukum syarak iaitulah hukum yang berasal kepada Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW Al-Quran dan sunnah inilah yang menjadi asas menyusun dan mengatur peraturan-peraturan yang ada dalam negara tersebut pada semua aspek kehidupan politik, ekonomi, sosial, pendidikan, kesenian, kesukan dan sebagainya. Hari ini kita masuk pada sifat yang keempat ataupun uh, batu tanda ataupun pedoman yang keempat bagi sebuah negara Islam ini iaitulah disebut daulah syuriah. Negara yang berasaskan kepada syura. Itu negara Islam ni negara yang tegak di atas asas syura iaitu lah uh, permesyuaratan ataupun perundingan antara uh, rakyat dan juga pemimpin yang ada dalam negara tersebut. Khalifah dalam negara Islam ni bukanlah suatu warisan. Uh, bukan warisan maknanya kalau mati seorang khalifah anak dia tidak automatik akan mengganti ke tempat dia kerana dalam Islam ini dia melihat kepada kebolehan ataupun kelayakan yang ada pada seseorang itu. Dan mungkin kerana inilah kita tengok Rasulullah SAW ni Tuhan tak ada anak lelaki dia yang hidup lama. Boleh jadi kerana itu. Sebab itu anak lelaki dia meninggal kecil lagi. Boleh jadi sebagai suatu cara Tuhan nak oyak pada kita bahawa kepimpinan negara Islam ni bukanlah suatu kepimpinan yang berasaskan kepada keturunan semata-mata tetapi lebih kepada kelayakan dan juga kebolehan yang ada pada seseorang tersebut Uh, kerana mengikut pandangan Al-Quran kita tengok keturunan ini tidak menjamin eh? seorang ayah yang baik belum tentu anak dia itu baik juga kita tengok dalam kisah Nabi-Nabi sendiri ada anak-anak Nabi yang menetel ajaran ini dibawa oleh ayah sendiri, sendiri dalam kisah Nabi Nuh AS, kita tengok bagaimana isteri dan anak dia meneter dia sehingga bila berlaku banjir besar salah seorang anak dia ni tak sini naik batera Nabi ni lari bersama-sama dengan orang lain eh, cuba naik kata bukit dengan harap dia boleh selamat kita baca dalam Al-Quran itu cerita bagaimana waktu itu Nabi Nuh di atas batera dia Air semakin naik Dia tengok anak jatah dia Bunga naik atas bukit Lalu dia ajak anak dia tu naik bersama-sama dalam batera Nabi dia kata Ya bunayir kam ma'ana Wahai anakku marilah naik bersama-sama atas batera ni eh? Tapi anak dia kata tak si Anak dia kata tak si Sebab dia kata dia nak naik atas bukit Qala sa'awi ilal jabali Ya'asimuni minal ma' Anak dia kata aku nak unggah naik atas bukit tu Pasal bila naik atas bukit ni selamat lah daripada air banjir ni Dia tidak tahu bahawa banjir itu suatu hukum daripada Tuhan Jadi dia ingat bila bukit tinggi dia, dia boleh selamat Nabi Nuh kata La asimal yaumah Hari ini tak ada orang yang boleh menyelamatkan kita Illa marrahimah rabbi Kecuali orang yang dirahmati oleh Tuhan Jadi duk main bahas dengan anak dia Ajak naik tak si naik Fahala bainahumal maujuh Fakar ni minal Marilah ombok besar Tergelai anak dia tu Dari air banjir tu mati nah, Jadi Nabi Nuh pun sedih lah Bila tengok anak dia mati lalu dia berdoa kepada Tuhan eh, Innahu Innahu beni Ini ah, anak aku ni lah Tuhan Tuhan kata uh, Tuhan kata dia ni bukan anakmu Nabi Nuh kata ni anak aku ni Siapa mati lemah tak boleh selamat Tuhan kata dia ni bukan anakmu Bapa bukan anakmu walaupun di segi darahnya memang anak Nabi Nuh Tapi Tuhan nak wayak hubungi bukan hubungi darah Hubungi dalam agama ni lah hubungi akidah Sebab tu dia kata Anakmu ni bukan keluargamu, Bukan apa ni keturunan kamu ke Pasal apa innahu amalun ghairu salih Kerana dia ni amal dia tidak molek Mana dia dia menetek Ayah dia sendiri sebagai Nabi dia tidak ikut ajaran Nabi ni maka walaupun dia tu memang darah daging Nabi Nuh daripada sudut pandangan agama dia kira tak ada hubungi ha tu nak no, ayat petingnya hubungi akidah ni dalam pegangnya agama kita uh, dan sebab itulah kita tengok dalam kisah Nabi Ibrahim apabila Tuhan melatih Nabi Ibrahim ni jadi pemimpin eh Tuhan kata ini ja'iluka linnasi imama sesungguhnya aku ni menjadikan kamu Ibrahim ini menjadi pemimpin dalam masyarakat menjadi contoh kepada orang, -orang, orang, -orang yang mari kemudian lalu Nabi Ibrahim minta doa qala wa min zurriyati wahai Tuhan kata Nabi Ibrahim ini biarlah anak cucu aku pun jadi lagu tu juga eh lalu tu dia jawab dia tidak jawab tak boleh. Dan tu dia tidak jawab boleh. Dia kata qala la yanalu ahdi zolimin. Orang yang zolim tidak akan mendapat kurnia aku, janji aku. Maknanya kepipen ni, bukan bako semata-mata, bukan keturunan ni. Tetapi ialah kebolehan dan kelayakan seseorang tersebut. Anak Nabi sendiri pun tidak boleh mewarisi ayah dia. Apatah lagi kita manusia biasa dan kita naik ni dengan kebolehan kita. Ha, nah, kerana kebolehan kita, kelayaknya kita. Kadang-kadang orang ni boleh jadi dia daripada keluarga yang tidak terkenal. Dia ni orang, kadang kita tak ada nama. Tapi kerana kebolehan dia, maka dia naik. Sebagai kesoh waktu zaman Nabi Musa. Itu yang apa ni? Tolut. Ha? Nabi, apa ni? Nabi Tolut itu menjadi pemimpin. Bila Uh, bukan bukan nabi dia ni pemimpin pada waktu itu nabi ni nama Samuel nabi Syamail Nabi Syamail ni oleh Bani Israel ni ditindah lama pada waktu itu dan kemudian dia meminta supaya Tuhan tolong berperang dengan apa ni keturunan Firaun ini lalu Tuhan suruh latih seorang pemimpin Iaitulah lah tadi. Jadi bila Nabi ni wajak, Tuhan ni beri kepimpinan kepada Tolu bani Israel ni persoal. Dia kata apa nak latih kawan ni, sediakan kawan ni ni bukan keturunan bangsawan. Tak ada harta, eh bukan keluarga, eh bukan keluarga saik. kalau kita kata bahanda ni minta maaf. eh bukan keturunan saik, bukan keturunan teku, bukan keturunan raja. Orang kampung biasa tiba-tiba lagu mana boleh jadi pemimpin. Nah, jadi tu saya kata, tengah jawab dia ni bapa... Pasal dia ni ada kebolehan. Tuhan kata wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Tuhan bagi kelebihan kepada Talut ni ialah fil jismi di segi tubuh badan dia hebat perkasa yang melayuk dia jadi pemimpin tentera wal ilmi dan ilmu lebih pada orang lain. Ha, ini ni asah kepimpinan dalam sebuah negara Islam. Dan sebab tu uh, di segi agama kita tengok pada waktu itu khalifah-khalifah Khalifah ni amalannya pada perekat zaman khulafa ur-rasyidin yang dipilih ya dipilih cuma saya Abu Bakar saja ditentukan oleh oleh apa ni nabi buat isyarat secara tidak langsung dengan suruh Abu Bakar ni jadi tu imam semaya kat dia daripada isyarat itu sahabat melihat bahawa Abu Bakar lah orang yang paling baik tapi nabi sendiri tidak sebut secara terang secara terang kemudian bila Abu Bakar mari, Abu Bakar cedek lah Umar sebelum dia mati Dan kemudian Umar ni pula dia tidak tentu Siapa dia? Nak nak ganti dia, dia suruh tubuhkan, Kalau kita lalu ni satu jatah kuasa Ni orang Termasuklah Selina Ali, Selina Osme, Abu Ubaidah Al-Jarrah, Abu bin Auf Dua orang lagi yang aku tak ingat Selina Umar kata kalau aku mati lepas dia kena tiket tu Umar kata kalau aku mati, ni orang lah Duduk bicara siapa dia di kalangan ini ni oh. yang dipilih menjadi khalifah selepas pada aku. Ha nah, saya tapi jangan masuk anak aku dia kata. Abdullah bin Umar ni jangan masuk sekali. Dia nak orang ni ni orang. Lalu nak datiklah Saidina Uthman pada waktu itu. Kita tengok dalam sejarah. Kemudian kalau tengok lepas pada tu pula Mali Umar bin Abdul Aziz Umar Abdul Aziz ni dilatih oleh Khalifah yang terdahulu pada dia Tapi bila dia dilatih jadi Khalifah Umar Abdul Aziz ni pergi ke masjid Dia pergi ke masjid, dia ripuh semua orang Dia kata aku ni Telah dilatih oleh Khalifah yang mati ni Sebagai ketua kamu Aku rasa aku ni Orang yang tidak layak nak jadi Khalifah Maka aku hari ni istihar letak jawatan <laughs> Dia letak jawatan Pada waktu selalu dia kata suruhlah kepada kamu semua ni nak pilih siapa.